Sayang, abang teringin makan biji rin. Buatkan abang Coco Crunch tapi pakai Anista tau. Lagi satu, tolong call bomber, dalam zaman kita ada ular. Tu bukan ular bang, tu tahi kau. Kau berak mana pernah flush? Wah, muka happy je mimpi indah ke? Kau ni macam tahu-tahu je kan, aku mimpi indah water. Malam ni kau ada dating dengan Amoy tu kan? Baju dah beli ke belum? Memang kena beli ke? Beli je kat Chopee yang iklan dia yang tak semayang berturut-turut-turut. Liki, mak papa mama sudah lestu hubungan kita meh. Diorang cakap isya-isya lah usya. Apa benda syausya? Cakap Melayu tak boleh ke? Oh, okay. Aduh, kelab ni pun buka lagu benda. Woi, hari ni hari jadi awet aku lah, buka Hindustan lah. Memang berdeai, tapi you layan macam berdeai Sulaiman. Apa? Ricky putus cinta lagi? Yelah, semalam kan berdeai dia. Salah ke Ricky bagi pensel 2B? Mama rasa berdosa pula tak hantar kau pergi sekolah dulu. Lain kali belikanlah dia barang branded daripada IG Shop Barbara.my. Diorang jual barang pre-life original murah-murah. Lepas tu ada butik kat Wangsa Maju. Hari ni hari jadi Pakcik Madi kursi roda kau. Kat dalam nanti mesti ramai orang. Jangan duduk diam je, bergaul tau. Alah, kena bergaul lagi. Malaslah Mama. Kan raya tahun lepas Zali dah buat. Itu gaul dodol. Bodohnya anak Mama ni. Eh, masuk. Sorry lah, kek belum sampai lagi. Aku suruh anak aku Hamdan pergi beli. Tak sampai-sampai lagi. Mak bagi RM13. Kek secret recipe RM120 siut. Belilah Apollo layer cake. Eh, Madi, hari ni kan birthday kau. Tapi kenapa kau tak happy je? Aku tak tahulah, Manan. Aku dah tak ada hati dengan bini aku. Kau tengoklah muka dia gelap, kusam. Dulu muka dia macam Lisa Suryani. Sekarang Lisa Peni. Alamak, bini kau pasang CC radio. Sayang, tunggu. Lenguh tangan abang. Menyesal Maimun belikan sport rim baru untuk kursi roda abang. Abang kutuk Maimun. Memang hakikat, kalau pergi zoo tak tahu nak beza mana sayang, mana memerang. Memerang ni lah kau serang malam Jumaat. Apalah Pakcik Mahdi, suruhlah bini dia guna suplemen dari Fina Beauty HQ. Betul tu, kulit akan putih gebu macam injection Pak Hang. Ha, Pak Su nak order apa Pak Su? Belimbing madu. Ingat, teh ais, kopi sarbat, tu je. Jangan bergerak, sampai bergerak aku temberang. Tuan, tolonglah tuan. Anak saya mana pernah hisap rokok. Hisap nenen pun dulu hari kedua dah tak nak dah. Nama saya Sarjan Ali. Dulu Inspektor Ali, tapi pangkat Inspektor dah ditarik balik sejak video saya minum Vitagen dalam kelab komputer tu tersebar. Jadi macam mana dengan anak saya? Anak puan akan didakwa mengikut Seksyen 13X cari jumlah X. Ya Allah Zali, kau malukan mama lah. Malu apa bosku? Apa yang bising-bising kat bawah tu anjing? Kau nak tahu something? Zali kena tangkap sebab isap rokok dalam cuci king. Lepas tu padam guna wasabi. Susahlah nak merokok sekarang. Aku dah lah perokok tegar. Habis tu macam mana? Apa kata kita pindah jauh-jauh? Jauh terbawa lukisan hatiku. Senaklah pakai tali pinggang ni. Dek, tu patahnya boleh tak kita tukar si? Akak nak duduk sebelah suami akak yang hodoh tu, boleh tak? Tak apalah kak. Lagipun perjalanan kita jauh lagi. Alah, tapi perjalanan tak sampai sejak. Kelantan ke? Jap. Kelantan. Kau beli tiket pergi Kelantan. Kau tahu tak Kelantan tu Malaysia masih tak boleh merokok kat kedai makan, bodoh. Mana aku tahu Kelantan dalam Malaysia?